Welcome to my YouTube channel. This is my first video. So hari ini kita dekat Kenaf eh. Ibu, ni dekat Kenaf eh, Ibu? Okay. Banyaknya lebah. Sudah sebab apa tahu? Sebab dia ni pendumungan daripada yang ni pokok dia ini boleh masuk. Ada dah ambil nama pokok. Ibu tak tahu. Mana pokok tajam? Mana tajam ni? Okey, jom ambil gambar. Boleh masuk kan? Nak rakam. Kena matikan dahulu. Ambil pot situ. Tukar pot sini. Ah! Tajam. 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 Dekat padang besar kan? Tak. Ibu ambil mood gelap. Sekejap. Nak tukar mood dia. Ui, nak hujan tu. Sekejap. Bush. Ambil yang ada bunga. Tak mau. Ni. Dia duduk kat sini. Ibu nampak leher tu, ibu pakai style macam tu. Apa nanti betul kan? Okay, kita jalan hujung sikit. Biasa. Jalan dia memang agak macam bersam. Sekejap aku tunjuk jap. Dia memang tak rata. So kalau pergi sini, kalau time hujan hati-hati lah eh, sebab dia masih licin lah. Okay, tu situ ada orang. Siap pokok. Oh, saya buat berfoto shoot tu. Tak ada lebah kan? Ibu, ada bunga yang mana, Bu? Ada bunga yang mana? Apa? Okay, panas ni.
Okey, dah. Okay. Nak ambil gambar, so dia kena matikan kejap. Okey. Aku tutup kejap. Vlog ni aku rasa macam dan habis dah. Sebab kita just nak tunjuk dekat sini. Okay. Ni. The dry hasil dan ni. Very beautiful. Bro, cuba buat time lapse. Tengah sikit. Okay. Oh no, I see lebah. Asal. Okay, satu, dua. Tiga. Satu, dua, tiga. Hujan, hujan. Cuk, cuk, cuk. Hujan, hujan. Kat sini memang sekarang Disember kan, memang mesti hujan lah. Tadi hujan berhenti sekejap je. Okay. Okay, boleh pergi dekat situ lah. I love kena. Okay, ini sahaja untuk video kali ini. Bye.